Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS perkenal inisiatif baharu iaitu sumbangan bantuan pra-universiti MAIPS. Menerusi inisiatif itu, setiap pelajar Perlis akan menerima RM1,200 sebaik memasuki semester kedua di universiti berkenaan. Sampai sini. Kita sambung sekali lagi, tapi kita kat hujung je lah. Budak kami boleh, budak kami ke mana korang? Musa pagi hari nanti dah dah. Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Perlis.